Tengok aku pakai Nabi lah, apa sakit gila tak ada ubat cok. Dua kali aku carry pakai Nabi. Ui nasib gila. Acah-acah OG. So, semalam memang aku carry nampak lah punya game. Yang menang semua carry. Yang kalah semalam, yang kalah semalam banyak mistake pada Zain lah. Okay. Aku pergi dari ayat tu. Ah, gunshot. Ni orang yang nembak kan? Betul juga. Mana tu tebal? Lari cok. Lari ke bawah sikit. Lari, lari ke atas sikit. Enemies ahead, enemies ahead, enemies ahead. Ah, lari ke sana. Oh, ada. What? What the fuck? Ambil lah. Oh, dia pakai kereta drop sok. You like it? You like the game bang? Tapi silap lah. Kenapa aku nak? Tak ni zoom. Oh. Dah dia. Eh, aku drop dah. Tak nak ikut kau lagi. Nah, aku dah drop. Eh, tak nak buruk ni. Ni, belakang kat aku tu. Okay, untuk member. Eh, kita dah dua game lagi ni, kenapa? Tak, Zer nak buat data lah, data dia habis. Kita dua game. Tak, dia nak buat data tu, sekejap. Dah. apa yang bagian ni? Betul apa, kenapa nak bayar aku? Eh, ada booster tak? Booster tak? Dia nak pergi mana ni? Aku tak tahu lah. Mantap ni. Ha tu, belah atas tu. Belah lah. Aku rasa belah tadi tu ada dia ni. Belah kanan. Lapang ya, cok sini. Orang belakang ni. What? What the fuck? Oi, sini sini. Dia kat mata-mata yang dua. Ada seorang mati. Depan aku. Tak, dia lari ke depan kot. Tak apa, dia tak nampak aku. Dia skot 6 lagi. Aku nak boost ke dia? Aku nak ganti 2 orang tadi tu. Tak pakai batu mana cakap lah. Tak nampak nak pakai ni. Berapa orang ni? Okay. Kau ada drop ni tu?
Tôi đã bắn đến bụi anh rồi. Máy thử gì anh? Kể căn cứ đi. Bà sợ. Bà sợ. Nghe ở trong. Tại đây là sự tình, đang xem. Và tao có xin với cậu. Yes! What? What the fuck? Enemies ahead! Oh, I see, What do I do? What? What the fuck? Cái gì? Ủa không sai gì, tôi gọi đi lên. Cái tên của bạn là Ủa đâu là nhiều rồi nhỉ?